masih tuan itu. Uh, saya menekuni sepanjang per, apa ni perbahasan yang kita adakan. Kadang-kadang saya pun rasa macam kita bincang ya tentang Muhammad. akta Malaysia ya kini ni. Eh? Ya Muhammad. Sebentar ya Muhammad. Saya cuma ya. ingin sedikit makluman daripada menteri sama ada perbahasan tadi itu dalam akta. Dalam skop akta yang dibincangkan sekarang ni. Termasuk tak Muhammad? Uh, ada yang termasuk Tuan Petua Uh, saya kira saja di mana yang berkenaan uh, termasuk dalam Rang undang-undang ini akan ya. Di... Dan sebab jawab. saya saja sebut, kita bincang panjang tadi, macam kita bincang akta Malaysia ya. kini. Kita sedang bincang akta apa ni? Rang undang-undang pengantaraan. Ya, ataupun macam kita bincang akta SPRM. Saja saya itu saja note saya lah sebelum saya mulalah. Okey, jadi saya nak nak masuk pada adakah pihak menteri Kementerian mengambil apa-apa pengajaran ataupun uh, mengambil apa-apa pengalaman daripada undang-undang uh, ataupun mahkamah syariah yang telah pun uh, mengamalkan satu bentuk uh, mediasi ataupun yang dinamakan sebagai majlis sulh, ya, di mana menurut statistik yang dibuat kajian majlis sulh ini ataupun perdamaian ataupun mediasi yang disebut tadi itu. Uh, mengikut statistik negeri Selangor, wilayah persekutuan Singapura sendiri dan juga Melaka, bila mereka mengamalkan mediasi ini uh, dalam konteks mahkamah syariah, ya, uh, banyak kes telah dapat diselesaikan tanpa dibawa kepada uh, pendawaan ataupun perbicaraan. Selangor 67%, Wilayah Persekutuan 35% sebab dia baru bermula 2004, 2005 statistik yang ada. Singapura 60%, Melaka 67%. So saya minta pihak menteri kalau boleh dalam memperkenalkan a uh, apa ni undang-undang pengantaraan ini uh, juga mengambil pengalaman daripada Mahkamah Syariah yang telah pun mengamalkan Majlis Sulh sebagaimana yang kita tahu dalam isu-isu Harta dan juga rumah tangga. Uh, yang kedua, uh, kita memahami bahawa akta pengantaraan ini adalah satu undang-undang yang kalau boleh pihak yang mendakwa atau pihak yang berkonflik, yang berdispute, uh, mereka tidak perlu membawa ke mahkamah, tidak perlu bawa kepada uh, arbitration, boleh diselesaikan pertikaian itu dalam bentuk mediasi. Dan berbezanya antara mediation, arbitration dan juga uh, litigation ialah dalam mediasi apa yang kita nak capai kadang pada penghujungnya ialah win-win situation. Berbanding dengan yang lain itu sama ada you win or you lose. Jadi oleh itu, uh, dalam konteks nak capai hasrat win-win ni Uh, ya mediasi ini adalah merupakan satu bentuk assisted negotiation dengan izin dan bila kita berbicara tentang uh, akta ini kita melihat peranan yang besar yang dimainkan dan dia menunjukkan ia ya, satu kejayaan saya ingin bertanya kepada pihak menteri oleh kerana kita baru saja memperkenalkan undang-undang ini Walaupun di bawah sana saya dipahamkan ada pengamal-pengamal mediation ini yang uh, cuba untuk menyelesaikan masalah uh, tanpa membawanya ke mahkamah. Cuma persoalannya, now that dengan izin kita sudah ada undang-undang, maka bagaimana pihak undang-undang kementerian ini nak memastikan bahawa uh, mereka yang terlibat dalam mediation process atau orang yang pengamal mediation ini Benar-benar uh, qualified For example, saya ingin bertanya dan minta penjelasan uh, Selalunya ia bersangkutan dengan soal kontrak Ada pihak yang dispute tentang kontrak uh, Apakah mesti orang yang terlibat dalam uh, pengantaraan ini Mesti daripada orang yang berlatar belakangkan undang-undang Apa Mungkin kalau saya tengok di negara lain seperti di Kanada Orang-orang yang di bidang psikologi Orang-orang yang di bidang konflik uh, management, orang-orang yang di bidang mungkin uh, dalam konteks tertentu yang agama, uh, adakah mereka juga dalam konteks nak menjadi seorang mediasi perlu diberikan satu kursus, perlu diberikan satu uh, pengiktirafan seperti mana yang ada dalam disiplin-disiplin yang, yang lain supaya kita dengan ada undang-undang ini. Kita juga perlu memertabatkan institusi mediasi ini sebagai salah satu daripada institusi yang mengurangkan pendawaan-pendawaan Yang bawa ke mahkamah kemudian tertangguh sehingga berlakunya backlog seperti mana yang telah disebut oleh rakan-rakan tadi Jadi saya minta penjelasan ya. Apa itu institusi yang disebut sebagai institusi yang akan memastikan uh, apa nih, uh, juru mediasi ini Bagaimana nak nak pastikan mereka menjadi orang yang qualified, orang yang boleh dan apakah ia terbuka kepada bukan hanya satu disiplin tetapi disiplin yang ber disiplin yang berbagai-bagai seperti psikologi, seperti uh, apa ni conflict resolution dan sebagainya. Eh uh, seterusnya saya juga ingin uh, memohon uh, penjelasan pada kementerian juga iaitu tentang now, apabila kita ada arbitration clause dalam kontrak, apabila kita buat perjanjian kontrak sesuatu dia ada arbitration clause. Apakah dengan adanya undang-undang ini kita juga perlu memastikan bahawa dalam clause itu ada satu option bukan saja arbitration tetapi juga mediation. Yang saya kira menurut mereka yang yang biasa dengan urusan ini tidak ada lagi satu clause yang khusus menyebut tentang mediation. Jadi saya minta pada pihak menteri supaya memastikan kontrak-kontrak yang di di apa ditandatangani dan apabila berlaku dispute, Bahawa ada ruang di situ. Menyatakan bahawa salah satu daripada uh, optionnya selain daripada arbitration ialah juga mediation. Jadi itu satu saya minta penjelasan jika ada. Seharusnya saya nak minta juga sikit penjelasan tentang disebut sebagai uh, apa ni? bayaran, bayaran fee. Nah, kalau kita kata uh, mediation ni adalah tujuannya untuk mengurangkan kos. Tapi apa kata kalau orang yang buat mediation process itu mengenakan kos yang lebih tinggi pula daripada mahkamah itu pun satu masalah juga so kita nak ada satu satu macam jadual ya fee bagaimana seperti mana yang dibuat di di negara-negara yang telah ada undang-undang uh, ini bahawa ini saja hak yang paling maksimum yang you boleh kenakan kerana kalau tidak it doesn't serve the purpose to apa ni dengan izin to save the cost of going to the court dan saya juga ingin penjelasan tentang bagaimana Uh, jangka masa itu berapa lama kita bagi untuk mediation itu kalau jangka masa itu sama macam pergi court dan juga tidak akan menyelesaikan masalah nak mengurangkan masa yang tidak disebut di dalam apa ni atau mungkin saya tersalah ter, ter, terlepas pandang dari sudut jangka masa proses mediasi itu supaya apa yang dibawa daripada undang-undang ini daripada asalnya iaitu nak menjimatkan kos nak menjimatkan masa dapat benar-benar tercapai dan diperincikan dalam undang-undang. Uh, jadi saya rasa itu saja yang saya nak kongsi bersama dalam memberikan pandangan dan pendapat supaya menteri dapat memberikan penjelasan dengan sekian masih.